Ini bukan MLM tau. Tak perlu risau. Skim pelaburan ni tak perlu modal yang besar pun. Tapi keuntungan dan juga komisen dia masyuk. Takkan tak nak kot. Tengok macam saya. Saya ada bini, ada rumah, ada kereta. Jam ni pun saya baru beli. Saya yakin dalam masa sebulan setengah aja kita dah dapat balik komisen kita. Ya ke? Cik Mael, boleh percaya ke? Ni kalau tak MLM, mesti scam. Saya yakin ini pasti scam. Buat apa nak susah-susah? Cik Mael, saya nak kenalkan diri. Saya Ahmad, ejen Takaful Ikhlas. Di Takaful Ikhlas, kami memberikan komisen yang setimpal untuk ejen-ejen kami. Bukan setakat komisen, ada faedah dan insentif yang menarik. Ada juga bonus. Duit tu boleh shopping, beli rumah, beli kereta dan boleh beli jam macam dia. Income pun lumayan tanpa had. Makin ramai pelanggan Takaful kita, makin tinggilah gaji kita. Yang penting, kita kena pastikan mereka bayar tak lapse je. Macam best lagi lah yang ni. Sesiapa je yang boleh daftar? Boleh! Boleh? Sesiapa sahaja. Janji ikut syarat yang diberikan dan boleh berangan. Ini scammer ni ya, boleh baliklah, jangan harap kita nak ikut. Kalau ingin mendaftar sebagai ejen, layari www.takafulikhlas.com.my di ruangan carrier. Ingat, Takaful Ikhlas bukanlah skim pelaburan ataupun money trading. Di mana ada komisen tinggi, di situ ada Takaful Ikhlas. Buat benda betul, buat betul-betul, baru mantul. Kami berikan perlindungan untuk semua.